I'm a nigga man. What's up, guy? What group tough? Kewoullo lang wa ha. Wey. Kole kadu. Sorry. Wa bi wala. Bi mo elbow. I'm going to go to the house. Preparation. Ah, tiba. Wajar. Siro benar wah. Kalau kita orang lomotif apa rasa? Apa ni? Min. No. Pun orang kerang. Kau orang kerang. Rokok ni. Si Aver. Tidak lah. Kamu? Wah, kena mau kau ni. Si, apa ya? Si, kau dah budak ibu kau, cakap budak ibu.